Jadi ke? Hi guys, welcome back to my channel. Okay, actually aku buat video pasal X2 360 Insta X2. So aku just nak ambil lah apa aku boleh lagi tambahan walaupun dah invest. Sebab bila kita pakai ni, kita nak guna wifi transfer, dia ambil masa lama gila untuk edit. Masukkan dalam handphone, pakai Insta punya apps memang lama gila. And then handphone kau panas gila. And for both, kalau guna Insta ni, connect to kalau guna wifi ni untuk connect, dia perlukan apps dia. So kita connect dengan ni, ambil masa untuk setiap video lama gila. And then panas nak meletup. So Insta X2 keluarkan barang baru, that's new Quick Reader. So aku invest sikit, harga dalam 300. Tak nak unbox lagi, benda baru baru dapat. So kita tengok sama-sama. Benda kecil je, bye. Pandai dia, aku try guna kad reader yang biasa tapi tak boleh pakai lah. Memang dia tak detect lah. Tak tahulah yang ni aku hopefully it's function on my phone Android. So ni harga dia, beli ke Shopee je, local. Kalau kat China pun ada, lagi murah tapi tak ada stok. But I can't wait for it. Beli RM30. Kita look dalam dia. Mak susah nampak. For Android Quick Reader. So baru dia orang keluarkan this year benda ni. Sama yang komplain tu mungkin lah sebab handphone orang panas dan habis cepat. So ni je benda dalam ni. Oh. Harga RM300, bye. Wow. Nak main benda mahal-mahal macam ni lah. Ini invest lah sikit. Function dia, you attach okay. Ini untuk iPhone. So ini untuk Android Type-C. Android Type-C dengan iPhone dia boleh pakai benda ni. And then dia masukkan memory card from this X2. And then terus cucuk di sini. Cucuk sini, masukkan memory card kat sini and direct connect. You terus boleh edit, download all the video directly. Tak perlu connect wifi. From there you attach and terus connect ke phone. Bawah phone Type-C and download kat sini. And then dia akan automatic appear kat apps like this. So terus you boleh Okay.
Hopefully benda ni membantu. Seronok kalau benda lagi cepat boleh buat kan. Okay, thanks. See you in next video. Bye bye.